Terima kasih banyak dan terima kasih Datu Yang Dipertua atas ruang yang diberikan saya berucap pada petang ini dan menjunjung kasih tentang kita diraja buat pertama kali di dalam Dewan Yang Mulia ini. Dalam kesempatan ini saya akan menyentuh beberapa perkara yang penting yang saya tahu dan saya rasa ini merupakan apa yang rakyat rasa di peringkat akarundi. Pertama, mengenai dengan perkara ini yang telah dibangkitkan oleh beberapa ahli yang berhormat termasuk Tanah Merah tadi tentang kehidupan masyarakat. Pada saat ini membimbangkan, menyusahkan keadaan kehidupan masyarakat di merata tempat. Bila saya bukan hanya menjelajah kampung, bandar di tempat-tempat lain, bahkan juga di ibu kota, bila saya bersimbang dengan peniaga-peniaga, Datuk Seri dengan izin, it is not only the consumer is suffering, but the businessman is also suffering now, is it? Jadi kenyataan ini agak bercanggah sedikit dengan keadaan ekonomi yang tuntutan pihak pemerintah kononnya berkembang dengan maju. Tapi dalam pada itu, petanda-petanda yang kita rasa dan kita lihat keadaan kehidupan masyarakat di peringkat akar umbi ini cukup membimbangkan. Mereka melaungkan dengan rasa kekecewaan kerana mereka berharap sungguh bila mereka dalam berapa kali pilihan raya diadakan dengan niat dan nawa itu bahawa mereka nakkan supaya kerajaan ini jangan menyusahkan rakyat. Mereka mengundi kerajaan untuk menyelesaikan masalah dan memberi keselesaan kepada rakyat, bukan menyusahkan rakyat. Ini pandangan rata-rata yang diluahkan oleh penduduk, khususnya di peringkat luar bandar, khususnya di peringkat negeri Sabah, di mana saya banyak tempat ini. YB Libaran pun tahu, saya ke Libaran, saya ke Datu, ke Tawau, dan cita rasa ini rata-rata disampaikan oleh mereka tentang kehidupan. Dan kehidupan ini diantara penyebabnya, saya yakin selain daripada dasar kerajaan yang ada menerusi pelaksanaan contohnya peningkatan harga minyak yang ada, selain daripada GST dah diperkenalkan dengan harapan ianya akan mengawal jaminan yang diberikan bahawa tidak akan ada peningkatan barangan yang begitu mendadak. Tapi malangnya kita tahu dan kita sedar dan kita rasa bahawa ini mempunyai implikasi yang begitu besar, regressive form of taxation berbanding dengan SSR, ya, selective taxation dia. Ini merupakan satu pendekatan cukai yang melibatkan bukan hanya pengguna bahkan juga peniaga turut berhadapan dengan masalah-masalah ini. Tentang GST kita pun semua maklum tentang perkara ini, walaupun ada beberapa barangan yang di kecualikan daripada GST, namun keadaan ini membimbangkan. Bila mana harga minyak dinaikkan setiap bulan, bukan sekali, setahun, setiap bulan, iaitu daripada bulan Januari 20 sen, bulan Februari 20 sen, bulan Mac 5 sen diesel. Bayangkan kesan dia peningkatan harga ini selain daripada tekanan tentang GST, tekanan sistem pengeluaran, barangan, pembelian, pembungkusan, transportation, the multiplier effect dengan izin, Tuan Yang Dipertua, cukup besar. Saya sebagai ahli ekonomi, saya tahu keadaan-keadaan ini yang kesan dia cukup besar kepada production capacity yang ada. Cost semakin meningkat, semakin bertambah oleh kena harga minyak meningkat, ya, daripada 20 sen bulan Januari, lepas itu dia bertambah Februari dan sehingga pada bulan Mac. Di samping itu kita sedar keupayaan masyarakat di peringkat negara kita amat terbatas. Kalau kita melihat dalam segi perkembangan ekonomi terdahulu daripada ini beberapa tahun, di antara prime mover yang membolehkan pertumbuhan ekonomi negara ini meningkat ialah domestic consumption, ya, yang ada. Kalau kita lihat daripada tahun yang sudah sebelum itu pun, beberapa tahun yang lalu, domestic consumption become the prime mover, the engine of growth yang menggerakkan ekonomi selain daripada pihak swasta, ekonomis, iaitu kerajaan. Tapi pada hari ini kita dapat melihat peranan kerajaan seperti yang saya sebutkan bukan memberi keselesaan kepada rakyat, ya, dengan keadaan kehidupan bukan setakat GST, bukan setakat peningkatan harga minyak, pengangguran. Ya, saya akan sentuh sedikit sebanyak tentang perkara ini. Bayangkan purchasing power
yang ada kepada masyarakat. Bila tak ada kerja lepas itu, tidak ada keupayaan mereka, ditekan dengan GST, ditekan dengan harga minyak. Dan saya rasa dah sampai ketika dia, we have to change the government. Ya. Untuk membuat satu drastic movement dari segi structure changes. Bukan hanya policy changes yang ada, tapi structure changes dalam sistem kita untuk membolehkan supaya pertumbuhan ekonomi bukan hanya yang berdasarkan dengan apa nama peluang pekerjaan, tekanan hidup. Tapi kalau tidak ada structure changes dalam sistem, saya ingat ini akan terus berlarutan keadaan dia. Datuk Yang Dipertua, saya sebutkan tadi tentang pengangguran. Ini di antara penyebab kesusahan rakyat di peringkat bawah. Ya. Bayangkan kalau dahulu kita taja anak-anak belajar atas pinjaman kerajaan, atas tajaan ibu bapa mereka. Selepas anak-anak ini keluar daripada sekolah, universiti, anak-anak ini tidak ada peluang pekerjaan mereka. Bukan hanya atas pinjaman, lepas itu tanggungan ibu bapa. Bapa yang pinjam pinjaman itu terpaksa bayar, lepas itu anak yang menjadi harapan pelaburan ibu bapa mereka akan ada pekerjaan untuk menampung kehidupan, bukan takat untuk bayar loan, tapi bayar untuk menampung kehidupan seharian. Ibu bapa yang dahulu buat pinjaman masih lagi menanggung kehidupan anak-anak yang mereka taja pada saat ini. Membimbangkan kita tentang keadaan pengangguran yang ada di dalam negara kita. Ditukar tambah masalah yang cukup besar, bukan setakat peluang pekerjaan anak-anak keluar dari universiti. Jumlahnya bukan 1,000, jumlahnya bukan beratus, bukan serai. Cukup banyak berapa universiti yang mengeluarkan tiap-tiap tahun. Tiap-tiap tahun universiti ini mengeluarkan anak-anak graduan, accountancy, guaman, kedoktoran, I will touch about doctor sikit. Ini membimbangkan kita. Ya? Kerajaan must facilitate dengan izin, dengan dasar pelaksanaan yang agresif, ya, untuk melahirkan. Kita dah tahu dan sedar dah kita lahirkan anak-anak ini dengan menubuhkan berbagai universiti. Ini baru saja kita nampak universiti China pun dah ada, besar lagi daripada universiti Sabah. Keadaan dia membimbangkan kita, ya. Bayangkan anak-anak ini keluar dari universiti, where they will be dengan izin. Where are the job opportunity yang ada kepada anak-anak ini, jaminan dia. Kalau tidak kita membuat pendekatan dasar projek-projek yang dilaksanakan oleh kerajaan ialah berdasarkan dengan job centric creation, peluang pekerjaan kepada masyarakat kita, bukan peluang perniagaan kepada pelabur asing, bukan peluang perniagaan kepada individu-individu tertentu, tapi kita nakkan supaya job centric yang ada, ya? Kita tahu contohnya macam di Sabah. Ini daripada Pensiangan pun tahu. Anak-anak daripada Tenom, Pensiangan, Malalap. Bayangkan, anak-anak yang jauh terpaksa berhijrah daripada Tenom, dari Sabah ke Semenanjung nak cari kerja. Sedangkan kita tahu kelapa sawit punya banyak di Keningau. But there's no downstream there. Tak ada kilang di situ pun. The biggest producer of palm oil in the country is in Sabah. The biggest producer of gas in the country is Sabah. The biggest producer of minyak is Sabah. Tapi yang ada kilang proses di Johor, Pengerang. Ya, can you imagine dari sources should have been utilized at the maximum capacity di mana ada lokasi raw material yang ada. It will be cost less dengan izin for us to invest and to develop kita punya industri kalau ia nearest to the resources yang ada. Ini tak terpaksa minyak datang dari Sabah, dari Sarawak bawa ke Johor nak compete dengan Singapore. You can compete in Sabah, you can compete in Bintulu. Tak semesti kita locate dia di Pengerang, di Johor. Ya? Bayangkan ada juga pelantai yang berada di Timur Tengah, di Dubai. Ya? Tapi boleh bersaing, boleh mampu bersaing. Lagi dekat, kalau kita bayangkan Sabah dengan Jepun, lagi dekat dengan Vietnam, lagi dekat dengan pada China. Kalau sekiranya kilang-kilang ini dapat dilahirkan, diwujudkan di tempat itu. Pengangguran ini cukup membimbangkan kita, Datuk Yang Dipertua. Saya selaku orang kampung, bila bertemu dengan ibu bapa bukan hanya anak-anak muda, ya, bilangan anak muda pada saat ini yang paling banyak menganggur di negara kita, ya, keluaran daripada universiti, keluaran daripada kolej-kolej yang lain, tapi malangnya mereka tidak ada tempat untuk mencari pekerjaan. Ada yang sanggup volunteers, Datuk Yang Dipertua, untuk nak tak apa Datuk Seri, tak payah bayar gaji pun, kami nak kibar bendera parti warisan di Sabah, dia cakap. Itu yang mereka nyatakan kepada saya. Saya don't have money.
dengan izin untuk nak belanja, tak apa Datuk Seri, we just do that. Pengangguran yang ada ini membimbangkan kita. Di dalam laporan terkini seperti yang dilaporkan kebanyakan video warisan media, media yang berbagai, ekonomi Malaysia pada tahun ini jangka akan berada pada paras terendah di rantau ini selepas Singapura, Brunei dan Thailand. Pertumbuhan ekonomi makin rendah dari 6% tahun 2014 kepada 5% tahun 2015, 4.2% pada tahun lepas. Walaupun masih berkembang, ianya tidak memberi erti kadar pengangguran seperti yang saya sebutkan semakin meningkat, ya, daripada 8% pada tahun 2013 kepada 10% pada tahun 2015. Kadar pengangguran siswaza juga naik dari 30% kepada 34% pada waktu yang sama. Jumlah mereka yang menganggur naik 16% sejak awal tahun 2015. Ringgit juga berhadapan dengan US dollar semakin lemah. Kalau kita lihat, ringgit jatuh 42% berbanding dengan US dollar. Tahun lepas ianya jatuh 4.5%, tahun 2015 ianya juga jatuh 22%. Ini semua berlaku walaupun keadaan ekonomi yang dinyatakan oleh pihak pemerintah berkembang. Bab kau cuma dengan izin, keadaan ekonomi berkembang, bab faktornya, indikator yang ada, ringgit is weakening, unemployment is increasing, inflation is increasing, cost of living is high. Dengan izin, dia tak ada seimbangan, tak seimbang seakan-akan. Petanda yang kita lihat kalau dalam bidang ekonomi, ekonomi itu berkembang luas, maju, there must be good employment opportunity. Kadar inflasi itu boleh terkawal, harga barang tidak akan menjadi tekanan, tapi malangnya reverse. Kenyataan faktor yang berlaku cukup membimbangkan, ya, termasuk di Pasir Mas. Saya tahu, saya dulu buat lawatan pun, keadaan job opportunity is not there. Jadi saya berharap sungguh kerajaan perlu mengambil langkah-langkah yang drastik. Dasarnya bukan hanya melihat kepada contohnya membawa pelabur asing daripada luar. Saya akan sentuh selepas ini, ya. Apa artinya kita bawa pelabur asing contohnya? Nak buat kereta api daripada Lembah Kelang ke Tumpat, Kelantan. Di samping itu yang akan melaksanakannya syarikat kemungkinan tidak tahu siapa dia, sama daripada China termasuk di Sungai Besi pembangunan dia. But rest assured dengan izin Datuk Yang Ketua, pengalaman di banyak negara, di Afrika, di India, bila ada pelaburan daripada China, they come in complete set. Dia bukan datang dengan hanya melabur keuangan dia, peralatan dia, pekerja-pekerja dia, makanan macam kat Sabah, Korea, when they invest sampai tisu pun dia bawa, makanan dia bawa, the Korean food is there. Ini yang membimbangkan kita. Kalau keadaan berlaku seperti apa yang di Afrika, pelabur China yang melabur di negara Afrika bukan hanya membawa duit, mereka membawa pekerja-pekerja. Bayangkan macam bila ada pelaburan 50 bilion kereta api daripada Port Kelang, Lembah Kelang ke Tumpat. Dan bayangkan, bukan setakat kemungkinan besar yang akan menggunakan peralatan steel industry, bukan datang daripada NMC, bukan datang daripada Southern Steel, local industry yang ada. Kemungkinan besar datang daripada China. Minta izin untuk very dry sikit. Dengan sini dah bawa dah sikit pasal banyak sangat berucap di merata tempat dekat Sabah ni. Jadi, saya bimbang. Saya harap kerajaan akan bertindak tegas. Bukan kita nak mencari pelabur semata-mata untuk memberi sumbangan kepada pertumbuhan ekonomi kita, but not at the expenses, dengan izin, jobs opportunity are not there. Our economic sector, the local industry will die. Kena saya bimbang, industri steel yang ada, baru-baru ini saya pun terbaca dalam surat khabar, penasihat ekonomi, penasihat negara China yang dahulu Presiden MCA, Ong Tikiat, Ong Katin, menyatakan there will be an investment in steel industry in Malaysia. But what does it entail dengan izin? It will kill the local industries. Job opportunity, ya. Saya bimbang nanti kereta api yang kita bina ini, kita mungkin banyak pekerja daripada luar, Myanmar, daripada Bangladesh, ya, kalau daripada orang Pasir Mas, alhamdulillah. Kalau daripada Kota Baru, saya lakukan pekerja-pekerja ini. Yang saya bimbang,
complete comprehensive approach yang dilakukan oleh pelabur seperti di China ini, mereka akan menggunakan the same kind of approach. Dengan izinnya itu membawa bukan hanya mungkin duit pinjaman, tapi mereka juga akan menggunakan industri raw material yang datang daripada negara China. Saya harap pelabur-pelabur ini kita perlu teliti, termasuklah pelaburan terhadap industri otomotif negara kita Proton ini. Kita tahu kita nakkan supaya kita boleh mampu menembusi pasaran antarabangsa. Tapi kita juga sedar banyak industri seperti Hyundai, seperti Toyota, tanpa adanya pelaburan daripada negara-negara lain, Jepun boleh bersaing di pasaran antarabangsa. Tapi saya berharap kita harus teliti, jangan nanti besok Proton ini bukan hanya dimiliki, bukan oleh orang asing, oleh orang tempatan, akan dimiliki oleh orang asing. Kebimbangan saya, peluang-peluang pekerjaan kepada anak bangsa kita akan terus terhakis. Datu yang dipertua berkait dengan peluang pekerjaan tadi, saya bimbang juga. Bukan hanya dari segi anak yang tidak mempunyai peluang pekerjaan, yang dah mempunyai pekerjaan pun lesat. Petronas, berapa jumlah anak-anak Petronas yang bekerja, berapa jumlah emas yang kita tahu 2-3 tahun yang lalu dilepaskan daripada perkhidmatan mereka. Baru-baru ini kita dapat laporan hampir lebih daripada 2,000 pensyarah universiti juga tidak mampu ditampung oleh universiti-universiti tempatan kita. Bayangkan kalau pensyarah-pensyarah ini pun menjadi apa ni, kumpulan yang menganggur, yang dahulu mempunyai peluang pekerjaan, dia akan menjadi bebanan kepada negara kita dan kepada masyarakat keseluruhannya yang berhadapan dengan masalah ini. Dan saya berharap semua langkah-langkah seumpama ini harus dilihat dengan secara serius oleh pihak kerajaan. Pekerjaannya, kos sara hidup yang semakin meningkat. Kita sedar dan tahu rakyat mungkin perlukan BRIM, kena bantuan, but it is only one off, dengan izin sekali saja. But saya yakin bila saya bincang dialog dengan beliau-beliau yang ada di peringkat luar bandar, Datuk Seri, bukan kami tak mau BRIM, but we want jobs yang boleh sustain every month, every day dia punya life. Kalau hanya BRIM saja mungkin tak boleh menampung kehidupan. Selain daripada pekerjaan itu juga, mereka nakkan supaya adjustment minimum wage ini, ya, bidang sektor-sektor perlu dibuat adjustment dengan secara baik. Ini tak seimbang pun. Contoh macam pekerjaan minimum wage di peringkat Semenanjung 1,000, di Sabah 900-800. Bayangkan cost of living in Sabah is higher than Semenanjung, tapi salary is still low. Yang rendah dia punya gaji minimum rendah. Di Semenanjung yang cost of living is so low, dia punya gaji tinggi. Dia is the opposite that happen. Sepatutnya kita perlu mengimbangi keadaan-keadaan ini untuk tidak membebankan rakyat di peringkat negara kita. Saya sedar dan tahu ini merupakan satu apa nama keperluan yang dilakukan oleh pihak rakyat untuk kerajaan bertindak memberi fokus seperti yang saya sebutkan. Bukan hanya projek-projek besar, kelihatan sedap didengar kereta api daripada Tumpat ke Port Klang masa 12 jam boleh jalan dalam 4 jam, but kita nakkan peluang pekerjaan kehidupan masyarakat kita yang jauh lebih penting ini harus diberi perhatian sangat oleh pihak kerajaan. Dan saya tekankan tentang pelabur asing, bukan hanya perlu penelitian, we must be very selective and we must be very firm, ya, khususnya pelabur-pelabur daripada China kita welcome, ya. Kita boleh terima bukan hanya daripada China. Saya yakin ada pelabur daripada negara lain, tapi kita tak mau nanti besok pelaburan ini menghakis industri-industri tempatan. Saya yakin dengan pelaburan steel industry align something, yang saya baca baru-baru ini di surat kabar yang dia akan dibawa mengikut Tan Sri Ong Kating, saya cukup bimbang dengan survival MMC Southern Steel local industry yang ada, yang akan turut mempunyai kesan yang cukup membebankan mereka. Datuk Yang Dipertua, saya ingin menuntut tentang beberapa masalah yang sedang dihadapi di peringkat negeri Sabah dan juga saya yakin di peringkat negara kita, ya. Rakan saya daripada Bukit Gantang biasa jadi champion tentang kesihatan. Saya juga ingin membangkitkan tentang kesihatan ini kerana ini merupakan satu perkara yang penting, ya. Saya berharap semua masa dah singkat. Apanya sih, banyak perkara yang saya nak boleh tambah pasal tadi itu sikit ini, ya.
Jadi kesehatan ini saya harap bukan hanya Kementerian Kesehatan perlunya mereka mempunyai pengkalan data, send the expert, pakar di kawasan di mana diperlukan. Jangan hantar dokter gigi di mana ada penyakit jantung darah tinggi. Kadang-kadang saya dapati macam di kawasan Sempurna dokter gigi ada, tapi kita tak perlukan. Sangat banyak dokter gigi ada swasta. Kita perlukan pakar-pakar yang lain jantung. Nak bawa penyakit jantung ini darah tinggi daripada Sempurna ke Tawau naik bus on the way dia meninggal dunia. Ya? Kalau ada pun hospital macam Bila Datuk, hospital cukup cantik bangunan dia, tapi bangunan cantik peralatan tak banyak, pakar tak banyak. We must match up. Kalau tak, kita tak perlukan bangunan ini cantik. Kita nak akan pakar peralatan yang cukup baik untuk diperlukan oleh rakyat. Satu dari segi pengurusan agama ini saya nak sentuh sikit, kerana ini dah sampai waktu dia. Saya yakin bahawa pengurusan agama ini perlu diselaraskan dalam negara kita. Malangnya pengurusan agama ini berbeda-beda mengikut negeri-negeri yang ada. Contohnya fatwa negeri ini berlainan, Johor lain, Terengganu lain, Kelantan lain, mengikut keperluan dia. Sedangkan peninggalan Rasulullah, kita harus berpaksikan kepada hukum, yaitu Al-Quran dan Hadis, panduan dia, bukan mengikut adatnya, bukan mengikut perintah mana-mana pihak. Perlu ada penjelasan dari segi kebangsaan dia. Keduanya tentang perkara 355 ni, Parti Warisan dapat membuat pendirian bahawa tidak akan memberi sokongan kepada pindahan ini. Ya? Dan Parti Warisan ini menyatakan bahawa bukan oleh kerana kita tak menyokong hukum. Yang penting kepada kita, pelaksanaan hukum. Hukum itu dah ada-ada. The enforcement yang ada. Apa beza dia mencuri dengan corruption? Dia ambil duit juga. But the important part is that the corruption is there already. But we don't enforce the law. Yang melangnya kita dapat lihat peningkatan hukuman-hukuman. Apa arti dia kena meningkat hukuman? Macam tarik Ramadan sebutkan, seorang pakar dalam bab agama, it is no use to introduce any law though, but the enforcement part is more important. Bukan hanya sebagai umat mengenali hukum, tapi mengamalkannya jauh lebih penting daripada itu. Itu yang penting kepada kita. Akhirnya, Datuk Dipertua, perkara perjanjian 63 dan 20 ini saya nak sebut sikit. Penting kepada kita laksanakan. Kita dah tahu apa dia, cuma laksanakan saja perjanjian ini. Sekian, terima kasih. Ya,